Bagi mengulas lanjut bersedia secara Skype ketika ini pakar keselamatan rangkaian Fakulti Sains Komputer dan Teknologi Maklumat Universiti Putra Malaysia Profesor Dr. Zuriati Ahmad Zulkarnain. Terima kasih Doktor, dan melihat kepada mesej kedua yang disampaikan oleh Anonymous Malaysia itu lebih khususnya penjualan data secara haram kepada pihak ketiga. Pada pandangan Prof, apakah kebarangkalian perkara itu benar-benar berlaku ketika ini? Terima kasih Ehsan. Terdapat juga possibility ya, kemungkinan ya mungkin berlaku ya. Sebab sekarang ini kita lihat ya banyak urusan berlaku secara digital. So secara tidak langsung kita lihat ya banyak sebenarnya melibatkan pengkalan data ya yang diletakkan secara online ya. Jadi yang juga dapat diakses secara online. Jadi dari sudut keselamatan ya seharusnya setiap agensi perlu pertingkatkan ya bila mana ada sebarang bentuk ancaman ataupun ada pihak luar cuba ya untuk mengakses setiap penggalan data, bermaknanya di situ perlu ada penambahbaikan terhadap sistem keselamatan yang sedia ada. Dan juga Doktor, berdasarkan dakwaan itu khususnya kes penipuan dalam talian yang mempunyai kaitan dengan kebocoran dan juga godaman, mungkin ada kebenarannya. Kalau tidak, mana mungkin kita boleh menerima panggilan yang menyamar sebagai polis dan terbaru Lembaga Hasil Dalam Negeri atau LHDN? Apa pandangan Prof mengenai perkara ini? Ini sebenarnya melibatkan panggilan daripada scammer yang di mana sebagai pengguna kita tidak mengenali mereka ya. Jadi sesiapa yang menghubungi kita mesti pastikan siapakah pihak tersebut ya. Apakah tujuan yang sebenar. Sebagai pengguna kita harus peka ya apakah tindakan kita, apakah yang wajar perlu kita lakukan ya. Kalau sekiranya kita mendapat panggilan yang tidak dikenali untuk melakukan sebarang transaksi yang sepatutnya kita tidak terlibat daripada awal, seharusnya kita melapor kepada pihak berwajib supaya kita tidak terus mengikut ya arahan skamer tersebut. Sebagai pengguna biasa yang kita kadang-kadang kita tidak perasan ya, kita sangat teruja bila mendapat sesuatu panggilan. Di mana kalaulah kita seolah-olah kita mendapat saman tertentu, kena bayar dalam kadar tertentu ya, of course sebagai pengguna kita akan merasa sangat takut ya, dan secara tidak langsung kita akan bertindak untuk menguruskan ya, untuk membayar segala saman tersebut. Tapi dalam pada masa yang sama kita harus betul be rasional ya. Ingat ada tak kita melakukan kesalahan tersebut, verify balik informasi yang kita dapat ya, sahkan di manakah bila perkara tersebut berlaku. Itu sebagai awareness kita sebagai pengguna. Sebab sekarang ini sebagai pengguna digital sepatutnya kena ada satu etika dalam diri kita, mesti verify ya setiap info yang kita dapat ya, setiap apa perkara yang kita hendak laksanakan mesti pastikan bahawa itu adalah sumber yang sahih. Dan juga Prof, kumpulan itu juga mendakwa wujud elemen rasuah serta pembabitan pegawai kerajaan dan juga ahli politik dalam elemen penggodaman data berkenaan. Sejauh mana kebenaran dakwaan seumpama ini? Kalau melibatkan kepada penggodaman sistem ya, maksudnya di situ sistem keselamatan tidak ada possibility untuk digodam ya. Kenapa perkara tersebut berlaku? Mungkin ya perlunya ada penambahbaikan terhadap sistem sedia ada. Jadi kalau kita lihat di situ bahawa perlu ada satu mekanisme yang seragam di mana di Malaysia kita perlukan satu platform yang dapat merentasi keseluruhannya sempadannya contohnya di seluruh Asia ya, di mana kita dapat lihat ya, supaya kita dapat verify di mana aktiviti tersebut berlaku, daripada siapa, di mana, apa tujuannya ya. Jadi bila ada satu platform yang merentasi sempadan, contohnya di Asia region,
Saya rasa sekurang-kurangnya bila kita berada dalam situasi digital sekarang ini dan lebih lagi borderless dan real time, ia akan dapat membantu ya untuk kita verify apakah proses penggunaan tersebut berlaku. Itu adalah keperluan ya. Dan yang kedua adalah dari sudut bila mana adanya teknologi-teknologi. Okay, kita banyak spend ya, agensi-agensi kerajaan ya, banyak spend duit untuk pembelian alat fizikal dan juga ICT equipment ya. Tapi pada masa yang sama mesti juga ada pertukan supaya sistem keselamatan kita ini juga diambil berat ya dengan supaya lebih terjamin, lebih kuat ya. Bila ada berlaku godaman, maksudnya biasanya penggodam ni satu level ahead ya daripada apa yang kita dah memang kita dah sediakan pada sistem tersebut. Jadi saya rasa perlu ada perlu pertingkatkan ya keselamatan terhadap sistem database yang sedia ada. Dan juga Prof, terakhir sekali, menurut pandangan Prof dan berdasarkan kepada perkembangan terbaru dan ini amaran yang kedua, apa yang boleh pihak kerajaan lakukan terutamanya bagi mengelak kejadian penggodaman maklumat peribadi individu khususnya? Okey, kalau kita sebab kita lihat di sudut godaman tersebut ya, bila kita peruntukan ya, ada satu peruntukan yang jelas ya untuk sistem keselamatan ya. Jadi saya rasa kita juga kena persiapkan juga tenaga pakar dari sudut keselamatan ya, keselamatan komputer, keselamatan sistem yang cukup kompetitif. Di mana bila ada berlaku godaman, mereka dengan cepat dapat memastikan sistem berada pada tahap yang sepatutnya. Dan kita juga perlu melihat dari sudut cyber law yang kita impose di Malaysia, adakah masih relevan, perlukah ada revise perlu dibuat revision untuk melihat kepada teknologi IoT sekarang dan juga blockchain ya yang mendapat tempat sekarang di dalam pasaran digital. Jadi saya rasa kita harus melihat untuk menambah baik ya cyber law yang kita ada dan seterusnya dari sudut program awareness ya di kalangan masyarakat Malaysia yang melibatkan pelajar sekolah rendah, sekolah menengah dan juga remaja ya, di mana mereka perlu prihatin, mereka perlu aware terhadap sebarang cyberbully ya contohnya. Macam mana untuk mereka hadapi suasana tersebut. Jadi saya rasa program awareness ini memang mendapat tempat ya di peringkat universiti, di UPM pun kita ada juga laksanakan program ini. Begitu juga dengan Cyber Security Malaysia, yang saya faham mereka juga ada program tersebut. Jadi program-program awareness demi keselamatan masyarakat Malaysia supaya kita dapat menggunakan teknologi digital dengan lebih selamat, dengan cermat, dengan waspada. Jadi perlunya ada ilmu. Jadi ilmu tersebut mestilah komprehensif dan mestilah secara tersusun ya dilaksanakan di negara kita. Baik, terima kasih Pakar Keselamatan Rangkaian Fakulti Sains Komputer dan juga Teknologi Maklumat Universiti Putra Malaysia, Profesor Dr. Zuriati Ahmad Zulkarnain atas penjelasan itu tadi dan pastinya ini antara perkara yang perlu kita ambil perhatian dan mengambil maklum sepenuhnya bagi mengelakkan data peribadi dan apa sahaja penipuan penggodaman itu berlaku dalam kalangan kita dan juga masyarakat khususnya.